Jom masak nasi goreng daging, mudah tapi sedap. 1. Tumis bawang putih, cili padi, dan bawang besar. 2. Daging dicincang. 3. Campak masuk daging. Goreng sampai garing. 4. Ambil cili kisar, buat sendiri lebih sihat. 5. Masuk cili kisar 1 sudu. Kacau sebati bagi cili masak. 6. Bahan rahasia. Masuk stevia asmat. Beberapa titis. Jangan banyak, nanti jadi deset. 7. Letak garam, guna. Garam Himalaya asmat nih. Lebih sedap dan sihat. 8. Masuk nasi. Teruskan goreng. Goreng sampai garing. Nasi melompat tanda sudah. Masak. Alhamdulillah. Sudah siap. Ayuh makan.